Assalamualaikum semua. Welcome back to my YouTube channel Game On. So untuk video kali ni kita nak main Roblox Grandma Visit Story. Okey. Ada seorang kawan aku ni nama dia Jerry. Bukan Tuan Jerry, Tuan Jerry tu lain. Okey, hantu lain lah. Jerry ni dia nak buat birthday party dia. Dia ajaklah aku. Man, cuma pergi birthday party man. Okeylah. Aku nak follow. Tapi yang pelik ni kenapa dia buat dekat rumah ni dia? Buatlah dekat rumah dia, tak perlu nak berjalan jauh. Kan pelik macam tu, tapi tak apalah geng. Before kita start, jangan lupa tinggalkan like, share dan juga subscribe. Stay tuned. Let's go. Yeah, this is me. Badan menunjukkan dia ni budak-budak, tapi kepala tu nampak macam kepala orang besar. Kan pelik dekat situ. Aduh man. And kita dah adalah beberapa kawan dekat sini. Adalah dalam 2, 3, 4. Tak ramai sangat lah datang birthday party dia ni. Mungkin dia ajak private kot. Yelah sekarang SOP tak boleh ramai-ramai mah datang rumah. Nanti kena itu saman makan. Okey jom, kita dah masuk ke Grandma Visit Story. Hi guys, I'm so glad you were able to make it to my grandma's house. Jerry, grandma, it's a pleasure to meet you all. Tapi kenapa muka dedek dia macam tu? Tak macam pleasure to meet pun. We just finished getting everything. I just have to finish cooking a few things, but feel free to make yourself at home. Aku nak buat macam rumah sendiri pun takut tau bila tengok muka nenek dia. Okay, walk to the door. Let's go. Kita ada kamera. Oh, okay. So guys, what do you think? It's very colourful. Love it. Tapi aku rasa macam suram je rumah kau ni. Okay, feel free to move around. Okay, jom. Uish, betul besi apa dekat sini ni? Ada harta karun ke apa rumah nenek ni? Uish, besar tu kucing dia. Sehat walafiat. Ah, sihat walafiat kucing ni. Pasal kucing ni pun muka marah. Guys, look what I found. Apa kena? Apa yang aku jumpa tu? What is it? Mana? Payung sikit. Not sure, maybe it's a gift. Mana hadiah dia? Mana hadiah dia? If it's a gift, when what is locked instead of being wrapped? Oh, yang ni ke? Ini gift. Aku tak gambar sikit, rakam sikit, kasi viral itu sikit. Is everything okay? Okey lah Jerry, tapi rumah aku ni nampak macam menakutkan. Great party. Aku rasa kawan dia tu sahaja nak ambil hati kawan. Dia sahaja nak ambil hati member dia tu. Okey. Sound delicious. Okey, bab story ni Iman paling takut sekali bab makan. Okey, let's go eat then. Dalam story ni aku takut sangat nak makan. Sebab bila makan je kena scam. Beracun lah. Hey, aku duduk sini. Kita ada apa ni? Kita ada burger. Cookies. Wow, this is amazing. Tapi buat masa sekarang memang tak rasa nak makan kot. So, memang hold dulu. I know right, very delicious. Nanti arwah tu yang cakap very delicious tu arwah tu. Arwah dulu baik orangnya. Okay. Yeah, so far macam mana okay eh? On tak on? Oh, thank you. I'm so glad you all enjoyed it. Saya tak makan lagi. I don't feel so good. Sudah. Felipe. Oh gosh, are you okay? Aku dah kata dah. Makan nanti kau jangan main-main. Oh dear, are you allergic to anything? Alamak, dia allergic pula. Allergic ke? I'm allergic to peanuts. I guess I got it confused for chocolate chips. Itulah lain kali Felipe tanya dulu. Did you so happen to bring anything for emergencies? Alamak, dia tak bawa ubat ke? Yes, in my bags. Mana bag dia? Ini mesti nak kena cari bag dia. Quick, let's find the bag. Alright, jom. Jerry suruh kita cari bag dia. Kat mana bag dia? Jauh. Mana bag dia? Kat belakang ni ada tak? Bag. Oh, dalam ni ada tak? Belum masuk dalam ni. Oh, itu bag dia. Yes, let's go. Thank you so much for finding my bag. Oh, bag dia warna merah. Tapi apa pasal letak dalam tu kan? Letaklah dekat sofa ni kan senang. No problem. Alright, Jerry. Yay, no problem. Didn't want anything bad to happen to my guest. Tapi aku still rasa menakut kalau benda ni. I feel like every time I go somewhere with my friends, someone is always allergic me. Well, before we get to the party started, I'm going to run to the store to gather some treats for a sleepover. Alamak, dia nak pergi pekan. Untuk beli jajan eh, treat eh. Oh grandma, we will help clean for you. Okay, kita kemas semua ni. Kemas. Pinggan bersepah dekat sini. Ya Allah, apa nak jadi korang ni? Kemas. Kita dah datang rumah orang makan-makan, sedap-sedap. Buat sepah eh korang. Jom, kemas. Topi, cawan. Okay, aku rasa dah clean ni. Dah cukup clean ni eh. Nice job guys. Anyway, we should watch TV while wait from grandma. Grandma. Okay, jom. Kita lepak tengok movie dulu. TV pun zaman. Zaman 90-an, 80-an TV ni. TV lama ni. Mana ada TV
besar macam ni kan. TV sekarang semua flat screen kot. Yang jenis style gantung dekat dinding tu semua tu. Buka TV. Okay, jom. Kita nonton cerita apa? Netflix, ada Netflix. TV pun TV lama. Kau nak expect resolution TV macam mana? Grafik dia tu pun orang zaman dulu tau. Nasib baik ada colour je ni. Kalau tak hitam putih dah kalau ikutkan. Okay, okay. So ini apa ni? TikTok ke apa dia? Cerita apa aku tengok ni tu? Aquarium Story. Dia buat iklan punya Aquarium Story. Ingat kenapa tadi? Oh, look spooky. Aku yang cakap spooky. Yeah, I agree. Well, it's starting pretty late. Don't you think we should head to bed? Okay, jomlah tidur. Rodrigo dah tidur. Yay, we can if you guys want. Okay, jomlah. Jomlah, kita naik. Kita naik. Jom. Kita beradu. Wow, Jerry, your room looks so cool. Play around. Controller dah padu lah. TV tak padu. Tapi mana dia punya konsol dia? Konsol dia mana? Aku tak tahu pula kalau Xbox ke PS4 boleh support TV macam ni. Tak tahulah kot. Sebab sekarang ramai yang pakai smart TV je. Macam nak tidur? Sini kan? Okay, kita dah berehat geng. Penat lah. Guys, did you hear that? Dengar apa? Hear what? Imposter. Nama dia pun imposter. That's it again. Tak sure lah. What's going on? Is everything okay? Entahlah Jiggy. Dia orang ada pengadu, ada bunyi bising. There's just some loud noise coming downstairs, I think. I'm sure it's just a grandma coming back. Should we check just in case? Felipe, kamulah pergi tengok. Memandangkan kamu yang menyuarakan pendapat, maka kamulah yang pergi. Macam tu, gadai kawan tu. Alright, jomlah kita sama-sama pergi ya. Kita pergilah. Kalau biar seorang yang pergi, cakap tak adil. Bukan perompak masuk kot. Kucing dia pun tidur. Tapi kucing dia tidur dengan mata terbuka. Mana nenek dia? See guys, nothing just worry about. Let's go upstairs and bed. Guys, I think grandma may be sleepwalking. Serius lah, sleepwalking? What do you mean? What do you mean? Apa maksud kamu ni? Look at the stairs, she's coming down. Oi! Whoa. Ni apa hal ni? Wui. Apa hal ni? Hide while grandma is sleepwalking, don't wake her up. Aku nak hide, macam mana? Kat sini? Okay, nyuruh kat belakang ni. Tapi macam tak logik pula nyuruh kat belakang ni. Ingat dia tak boleh nampak. Don't worry, I'm just gonna help her back to bed. Scary bang. Pop. Cui. Run while grandma chases you. Pop. Kena lari. Kita orang kecil kot. What the heck just happened? Aku pun tak tahu. Tattoo nama dia, tattoo. I don't know, but it was terrifying. Yes, menakutkan geng, menakutkan. Dah lah tugun bawa apa tu? Macam tempat roller. I never seen her do that before. Mungkin nenek kau ni ada ambil something ni sebelum tidur tu, macam tu. Mungkin. Jom. Udah naik balik ke? Okay, kita naik balik. Masuk bilik. Yeah, jom kita dah. Alah, ada nyawa yang dah sikit lah. Macam mana nak survive ni? Come on. Tidur. I know my grandma has some wooden plank somewhere downstairs. I just cannot remember where. Wooden plank? Wooden plank. Dia nak tutup pintu gua sini. Wooden plank digunakan untuk menutup pintu. Jom. Oh, ni. Let's go, boys. Plank dah ada dekat aku. Okay. Aku juga yang function. Mana? Kita tutup pintu nenek ni. Alright, kita sudah paku eh. Pak. Kita dah paku sekali tu. Memang tak. Tapi bertahan ke kalau pakai satu kayu je? Itu soalan dia. Bertahan ke kalau pakai satu kayu je? Okay, ambil wooden plank cepat. Okay. Ada yang dah ambil. Kita tengok balik macam mana. Ada perubahan tak? Imposter. Okay, kita bagi double. Kita kasih pangkah pintu dia tu. So, mungkin dia susah nak keluar. Ada lagi tak plank? Ni plank. Aduh, eh. Korang ni cari plank pun tak jumpa kat kayu. Okay, jom. Kita kasih tutup. Yeah. Atas, bawah, tengah. Semua tertutup. Gegar bang. Macam gempa bumi pula tiba-tiba. I think my grandma woke up again. Ay, kita dah ni kot. Dah block. Oh no, what do we do? Aku rasa kita pukul jalan ni dia tu. Pukul sampai bezan. Banyak sampai aku rakam. Viral kang ni. Kamera ada dekat Iman ni. My grandma is gonna be so mad at me. She will be fine. Yakinnya kamu? Pastinya. Yeah, we are safer this way anyways. Itulah, aku rasa selagi kita duduk dalam bilik ni, okay cukup aku rasa. I'm just gonna open her door and
I regret this. Weh, jangan weh. Jangan, jangan buka pintu dia. Jangan, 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 jangan. Hey, pergi mana kau? Serius lah, don't worry guys. Just hide just in case something happens. Jerry ni dulu baik orangnya. Arwah dulu baik orangnya. Mana tahu sila-sila buka pintu tu mau kena ngap dengan nenek dia ke apa kan? Ui, pakai koroba pak. Nenek dia dah standby. Ai. Nenek dia bagi apa tu? Pelukkan kasih sayang ke apa tu? Benda dia macam I don't know, but should we go try open the door again? Tak. Nah. Imposter? Betul. No. But we have to see if Jerry's okay. Takpelah Jerry dengan nenek dia. Mr. Game-nya. Let's just go. Aduh, aku sendiri yang cakap masalahnya tu. Tapi asal bilik nenek dia ni penuh dengan rantai ni? Kau nak buat apa dengan rantai macam ni? We literally saw grandma take him into the room. Boleh turun ke? Tak boleh turun. This is not good. Tapi ada kunci. Ima rasa kunci ni mesti berguna untuk kotak hitam dekat bawah tadi. Mungkin lah mungkin. Okay, so sekarang kunci dah pun ambil. Ha, jom kita tengok. Boleh buka ke tak boleh buka black box ni? Okay. Ini black box dia. Ay, kunci lagi. I knew it. Okay. So, kunci dalam kunci. Ima rasa kunci tu mesti digunakan untuk basement door. Yes. It's for the basement door. Brilliant. Ah, itu sarang laba-laba baru. Let's just get out of here already. Macam mana nak keluar ke basement? Ada jalan keluar ke dekat basement ni? Ayah. Penuh dengan sawang laba-laba weh. Sawang ke tempat laba-laba ni? Okay, dekat sini ada kunci hijau. Yeah, I'm fine. Everything happened so quick that I don't even remember what happened. No, grandma usually leave this lock away. How did you even open the door? Itu orang buka. Yeah, we found the key to the black box in grandma's room. And it had a key that opened the basement door. Yeah. Is grandma still around? Entah dia nak. Don't know. We have not seen her yet. Yet. Maksud masih berjumpa lagi. Well, let's just try to escape now. Then before she find us. I don't know if this is a good idea anymore. Banyaklah kau bukan good idea. Kan kena tangkap kan mau lagi teguk. Yeah, you saw what she has done so far. Why would you want to stay? Ah, kenapa nak stay? Not to mention, you even were wanting to leave as well. Well, we already met her man and I feel like I just keep messing it up. Takpe. Kita keluar aje. Ciao, ciao. Ha. Iman paling tak suka bila kena buat pilihan ni tau. Sebab Iman tak tahu sama ada pergi kepada ke arah kebaikan ataupun keburukan. Stay ataupun go. Maybe kita go lah, go, go. Tak masuk akal tau bila macam-macam dah jadi dekat rumah tu. Lepas tu korang decide untuk stay. Tak ke pelik? Okay, fine. Let's stay. Serius lah stay, gang. But I'm scared. So what's the relevant kau stay tapi kau takut? Thank you, Jerry. I knew I could count on you. They fell for my trap and now it's time for the ritual. Wait, what? Wait, what? Ritual? Apa ni? What is going on? Ada buat penyembahan berhala ke apa ni kan? Penyembahan syaitan ke apa ni? Jerry, what do you do? Aku dah kata dah Jerry ni something wrong. Aku dah kata keluar tadi. Kenapa nak stay? Siapa yang mana-mana nak stay dia tu? Anda sepatutnya bertanggungjawab. Jerry cannot hear you. I put him under a spell. Ah yes, I have a fun little game you can play. Ha, ada little game pula. Ada fun game. Jerry, why don't you explain to them what it is? As you can probably tell by now, Grandma has an obsession with keys. Retrieve all 5 keys and place them in their slots. 5 kunci. A paper with the code will appear somewhere hidden in the room. Okay, ada 5 kunci kot. Aku rasa nak kena cari. Mungkin. Lepas tu baru dia akan ada keluarkan code. Once you find the paper, you can press the code in the alarm system and you will be free. Okay, jom kita ada mission yang nak kena buat sekarang ni. Ini adalah kunci 1. Yes, kita jumpa 2. Sudah ada 2 kunci dekat sini. And 3. Yeah, 3 kunci. Kawan-kawan aku ni buat apa? Okay, kunci. Oh, kat sini. Yeah. Yeah, boy. Okay, kita dah jumpa kelima-lima kunci yang ada kan? Dah ada kod dah. So, dia mesti dia akan bagi kertas kod, something macam tu. Okay, find the hidden paper. Easy peasy. I found the paper, guys. Aku juga kot yang jumpa. Aku yang tukang cari kunci, tukang cari paper semua aku. OMG, we can actually escape. Well, I guess you did defeat the task, so you may leave. Macam tu je. Gerak lu bereja. Aku tak rasa semudah tu boleh keluar ke? Good luck out there. Dia buat aku rasa takut pula nak keluar. I don't know about this, yes. Aku rasa macam takut pula nak keluar. Just put the code in so we can get out of here. Okay, jom. Masukkan kod.
Masukkan kod. Jom keluar. Let's go boys. Gawi, gawi. What's that? Aku rasa gempa bumi kot. Gempa bumi 2.0. I don't know, but what did we get ourselves into? Ayah, macam-macam lah. Boleh panjat lah. Boleh panjat. Oh, bad ending. Alamak. Ay. Dapat bad ending, weh. Sepatutnya tadi tu, bila kita ada pilihan sama ada keluar ataupun masuk, kita pilih jalan keluar, bukannya stay. Haiya, siapa yang minta stay hari tu? Alright, geng. Sampai di sini saja video untuk kali ni. Ah, itulah dia. Kita dapat bad ending sebenarnya. Tapi, merasa kalau kita pilih, waktu buat pilihan tu, kalau kita pilih untuk leave daripada house tu, mungkin kita akan dapat good ending lah. Tapi disebabkan ada pula hamba Allah yang vote untuk stay kat rumah tu, makanya dapat bad ending. Dapat bad ending. Tapi tak apa lagi, geng. Thank you so much kerana menonton video ni. Kita jumpa pada video akan datang. Tapi sebelum tu, kasihlah like, share dan juga subscribe. Okay, kita jumpa untuk video akan datang. Assalamualaikum, Game On. Bye-bye semua.